Saya Nazrul, saya akan nyanyi lagu Kedah lah. Kedah ni bos. Okay, standby lah, standby. Standby, aku tak support. Malam mai ke negeri Kedah. Banyak jalan, kampung sudah berubah. Banyak bendang, bendang padi sawah. Orang Kedah semua ramah-ramah. Akan angin atas gunung jerai. Jagung rebui, ada banyak kedai. Sembagi terus Tanjung Dawai. Ikan bilu, belacan jangan tinggal. Nak lagi ya, nak lagi ya. Jangan lupa singgah Pekan Rabu. Ikan prasam sempat benua puyuh. Naim Nara ronda-ronda dulu. Beli teropong nampak baju-baju. Boleh tak ada? Boleh! Boleh!